Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Saya ingin membawakan Anda menonton video ini, sahabat semua. Satu penegasan dalam kenyataan ya dari Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim berkaitan dengan gaji minimum 3,000 sebulan. Wow. Jadi apakah perkara itu? Mari kita tonton ya kenyataan dalam ucapan ya Datuk Seri Anwar ini. Ya, jadi tanpa membuang masa, ayo kita sama-sama menonton dan juga mendengar video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Yang mulia Tuhan mungkin cara kami menteri Nur Faisal dan seluruh keluarga Perdana Sri Kasim, sahabat lama dan seperti dan rekan-rekan banyak perkhidmatan dan berdasa. Saya hadir bersama rekan-rekan ibu menyatakan penghargaan, terima kasih atas sumbangan hikmat rekan-rekan terdahulu, juga rekan-rekan kini yang telah meletakkan asas dan mengembangkan anak-anak sebagai satu legasi saksa dalam ekonomi dan pembangunan negara ini. Negara tentunya berhutang budi dan rekan-rekan karena telah meletakkan asas dan mengurus dengan baik. Dalam beberapa perjumpaan pimpinan khazanah masa ke masa sudah bicara kepada dan Faisal tahu bahwa saya tidak pandang ringan. Saya selalu memberikan pandangan teguran, mengasahkan dan kritikan. Karena saya yakin akan keupayaan dan potensi yang ada pada saudara dan keluarga khazanah itu terus meningkat prestasi dengan semangat dan rumusan hadis Muhammad SAW time bil amal. Tidak mudah dengan selesa menerima kejayaan baik, tetapi punya potensi baik. Ini keadaan kita dan semangat kemerdekaan baru-baru ini, yaitu untuk memaknai kemerdekaan itu menuntut kita melakukan sesuatu anjakan ke arah yang lebih cemerlang, bukan sekadar menerima kenyataan yang sedia ada dan merasa selesa, tetapi untuk berusaha dengan lebih tinggi lagi. Kita bertuah kerana mewarisi satu sistem yang relatif baik, cuma tanggungjawab generasi kini dan akan datang adalah untuk meningkatkan satu tahap yang lebih cepat. Kita lihat umpamanya dengan kesungguhan keluarga khazanah, jabatan-jabatan di kementerian, rekan-rekan jemaah menteri. Kita lihat umpamanya pertumbuhan suku kedua 5,9%. Kita lihat juga pelaburan. Saya proses duduk sebelah Ibu Zafrul, tak sebut pelaburan dia kerja. Dia sebut please mention. Dan tapi dengan kerjasama seluruh pasukan, miti, kewangan, jabatan, dan pejabat-pejabat di luar negara, Maida, Menteri dan lain, itu kita saksikan umpamanya tempoh Januari hingga Jun tahun ini, pelaburan yang diluluskan itu telah melonjak ke 160 bilion, yaitu peningkatan sebanyak 18% ketimbang tahun lalu. Ini melibatkan 3,000 projek baru dan membuka peluang kepada 79,000 anak-anak kita untuk mencebur di dalam bidang tertentu, memberikan ruang pekerjaan baru. Dia ada kaitan dengan apa yang disebut oleh Nur Faisal, bahwa
pembentukan khazanah daripada awal. Bukan saja sebagai satu badan yang boleh memantau, memastikan peningkatan usaha untuk mencatat kemajuan, kejayaan, pembangunan dan keuntungan, tetapi ke arah pembangunan, pertumbuhan dan kesesamaan. Maknanya walaupun orang kenal khazanah sebagai sovereign wealth fund, saya tekankan dia juga lebih relevan sebagai sovereign development fund. Dan development dalam maksud kita dalam sekali lagi memaknai kemampanan dalam badan ini adalah memastikan dia seimbang, dia adil, dia menyatuni kepentingan semua orang. Dan tambahan lagi dalam era tidak menentu dalam apa yang disebut pasca normal. Sudah bayangkan saya sebentar tadi terlambat kerana pasal melayani Menteri Luar Poland yang menjadi di antara seteru utama Rusia, dan sekejap lagi saya akan berangkat ke Vladivostok untuk menemui Vladimir Putin. Di antara dua itu satu bagi pandangan sebelum saya berangkat ke Vladivostok. Saya gitu berdepan dengan Putin esok insyaAllah. Tetapi saya lihat cara positif. Karena era pasca normal ini dengan sikap kita yang bebas dan merdeka, neutrality, tetapi masih menekankan tentang soal nilai, tahu apa yang beda di antara kebenaran dan kepalsuan, kemanusiaan dan kehewanan. Jadi kita diletakkan dan beri amanah untuk memacu pertumbuhan, mengambil sikap yang lebih terbuka, menjamin keuntungan negara dan rakyat, dan tidak terikat dengan ideologi tertentu, barat atau timur, atau perseteruan di antara negara. Dan sering kali saya ucapkan, termasuk dalam sidang anjuran khazanah negara tren tahun lalu, tentang di antara ciri pasca normal, chaos, complexity, contradiction, dan ada kekacauan, kontradiksi dan complexity ini berlaku dalam keadaan semasa, dalam konteks yang luas dan perubahan yang sangat pantas yang disebut perlakuan dalam masa yang sama ada climate atau political, civil wars ataupun migration. Itu dalam konteks apa yang disebut simultaneously dia berlaku yang mencabar kita untuk berfikir dan merenung secara berani dan cara lebih kreatif. Daya cipta sama dengan membangun masa Nasir Syarif mengetuai pasukan khazanah, itu tidak dibicarakan soal transisi tenaga ataupun transformasi digital. Tidak mendesak. Tapi sekarang ada cabaran-cabaran baru. Jadi, dan seperti khazanah terpaksa mengekalkan beberapa tonggak-tonggak yang lama, tapi meneroka beberapa bidang penerokaan alam baru. Sebab itu dalam falsafah pembangunan negara kita selalu menyatakan bahwa kita harus sedia untuk menggapai tahap yang lebih tinggi, meneroka alam pemikiran baru, tetapi jangan kita tinggal landasan. Kita harus berakar di bumi. Inilah yang dibicarakan tentang keperluan untuk membangun
tetapi mengakar ke bumi, mempertahankan nilai dalam negara ini. Dan dalam beberapa strategi yang diumumkan sampaikan kepada kami dalam suara khazanah, memang ada keupayaan kesediaan. Saya ucap terima kasih kepada pusat dengan Yayasan Khazanah dengan KRI yang banyak memberikan manfaat dalam beberapa kajian dan pemikiran saya dan Alhamdulillah Menteri. Jadi saya ucapkan terima kasih, buatlah kerja lagi dan bagi idea-idea baru kepada kami. Maka pada badan seperti TNB, Axiata, Malaysia Airport, Airlines, semua ini harus juga memikirkan itu, bahawa keuntungan commercialization itu penting, tapi jangan terpisah daripada kerangka pemikiran landasan awal. Dan kalau kita belajar daripada sejarah, seringkali bukan semestinya urusan khazanah, beberapa keputusan terdahulu yang menyebabkan khazanah dan kerajaan menanggung beban. Bukan maksud saya untuk membongkar ilmu kelemahan lalu, tetapi oleh kerana soal Malaysia Airlines ini masih dalam perbincangan panjang, menjadi bahan di media dan media sosial. Baru saya tahu, saya ingatkan, Syarif tahu, saya tahu. Kadang-kadang keputusan politik negara yang tidak telus, yang memberikan peluang kepada satu dua kroni menjahanamkan suatu syarikat yang dibanggakan dan oleh kerana kesilapan-kesilapan itu dia terpapar kepada kita sampai kini. Jangan padamkan kenyataan sekarang. Keputusan yang dibuat kerana niat tindakan mempertahankan kepentingan beberapa kroni dan meminggirkan kepentingan negara dalam. Dan usaha memulihkan itu telah dimulakan sejak tadi. Tetapi dia mengambil masa. Dan kerajaan, dari segi kerajaan, hampir setiap minggu dalam Jemaah Menteri, Tu Amir Hamzah pun ada sendiri, tahu bahawa hampir tiap minggu tanpa kecuali kita bicara soal ini. Bagaimana bantu menyelamatkan. Dan percayalah, dari segi kerajaan, saya beritahu kepada Khazanah dan Malaysia Airlines, we remain committed to ensure the success of the airline, because it is our national airlines and it has to come back to perform. Tapi janganlah bicara soal kelemahan itu saja, kerana ada kejayaan yang tak dapat dinafikan. Puluhan yang lain, termasuk upayaan kita, syarikat-syarikat yang dapat menjelajah ke luar negara. Sampai ke lapangan terbang Istanbul. Dalam perbincangan saya dengan Presiden Tayyip Erdogan, dia sebut keyakinan dia pada syarikat Malaysia ini untuk mengendali dan mengurus satu lapangan terbang yang penting di Istanbul. Dia menunjukkan keupayaan syarikat-syarikat di bawah kelolaan khazanah. Dan sekarang ada keupayaan peluang beberapa dan negara lain yang boleh kita keluarkan. Jadi saya harap satu dua berita yang pusing itu pertama jadi pengajaran kepada kita, supaya pimpinan politik utama jangan campur urusan perniagaan dan perdagangan termasuk dalam khazanah. Apa yang saya lakukan dan kepada Faizal tahu, board
ialah meletakkan dasar, meletakkan keutamaan, mengingatkan bahawa pembangunan itu harus menekankan soal nilai dan keadilan, memastikan bahawa keuntungan syarikat penting, tetapi nasib pekerja syarikat pun sama penting. Saya masih ingat semasa TNB disuarakan, laporan tahun pertama kepada saya itu dengan gaya dan semangat dan sangat membanggakan. Saya ucap terima kasih dan tahniah kepada Pengurusan Bank. Tapi ada beberapa soalan saya bangkitkan. Bagaimana perumahan pekerja-pekerja di peringkat bawah? Bagaimana gaji minimum mereka? Bagaimana nasib anak-anak mereka di sekolah? Jangan dibebankan ke kerajaan lagi, kerana seluruh pada masyarakat dan keuntungan dicatat itu banyak. Jadi sementara memusatkan perhatian kepada harus ada iltizam untuk menjamin keselesaan mereka. Sebab itu saya ucapkan tahniah setinggi-tingginya kepada Khazanah. Kerana inilah satu badan yang menetapkan gaji minimum bagi setiap pekerja dalam keluarga Khazanah RM3,000 lebih. Kalau tak sampai lagi ke Bukoping kita. Saya baca laporan. Ya. Dan saya baru mengumumkan baru ini ada pelarasan gaji Jawa awal RM1,500, RM1,600 untuk menerima pendapatan bulanan tidak boleh kurang dari RM2,000. Tapi Khazanah tahniah kerana sementara bangga dengan catatan kemajuan yang begitu berubah telah dapat menjamin gaji minimum bagi setiap pekerja Khazanah di bawah keluarga Khazanah ini minimum RM3,000 sebulan. Kalau belum ada, Faizal kamu jawab. Dan ini melibatkan jumlah yang besar, bukan kecil. 113,000 kaki tangan. Tidak akan mendapat apa. Dan saya harap syarikat-syarikat swasta lainnya belajar dari contoh dan teladan Khazanah. Ya, semua syarikat harus catat keuntungan. Tapi jangan keuntungan itu diambil ibarat kata seorang pujangga dari pemimpin dari Indonesia, Muhammad Natsir, kata dia, janganlah sambil membangun kita robohkan. Kita bangunkan gedung, kita catat keuntungan, tetapi kita robohkan nilai kehidupan anak-anak bangsa yang bekerja. Jadi biarlah ada sedikit kefahaman tentang apa dia nilai kemanusiaan, apa nilai keadilan. Inilah maknanya ini melebihi, melangkaui apa disebut CSR yang diamalkan oleh Khazanah. Tapi suatu hal yang lain yang menarik ialah tentang beberapa langkah melalui yayasan untuk sampai ke kawasan-kawasan paling miskin dan daerah-daerah terpinggir. Sama ada miskin kota, miskin bandar, atau miskin desa dalam. Ingat, telah melawan salah satu pergabungan orang asli di Perak. Sampai rupanya sudah pun ada program yayasan sana memberikan kemudahan asas dan memberikan dorongan pendidikan dan kemudahan perdagangan kecilan. Bila saya hidupkan keyakinan pada upaya Khazanah, kita telah mendukung cadangan yang sangat penting untuk menentukan arah dan lanskap Kota Kuala Lumpur. Dari bangunan Sultan Sulaiman pada mereka itu pada reformasi, jadi saya ingat sangat. Ke stesen kereta api, sehinggalah ke Kosta sebagai kawasan yang disebut warisan dan daya cipta, heritage and creativity. Istilah Faisal creativity, istilah saya daya cipta.
Maknanya dari segi kerajaan itu memberikan satu amanah yang sangat besar untuk menentukan wajah Kuala Lumpur itu tidak hilang daripada wajah warisan bangsa. Dan di samping itu, ia juga memberikan suatu masukan, desakan baru kerana dunia menuntut kita memiliki masa depan. Inilah satu wajah Kuala Lumpur dari warisannya bersama hingga ke terus, di mana diletakkan soal isu heritage, tetapi digabungkan sinergi tentang aspek yang dianggap baru, modern, dan dunia AI. Bagaimana nak buat, itu bukan urusan saya. Itu berpasal dengan Think City, tidak apa nama Think City, you better think properly and give me the answer, because sebelum belanjawan bulan Oktober ini, saya nak pastikan supaya ada gambaran jelas pada negara bahawa kita ada usul untuk memulakan wajah Kuala Lumpur yang tidak terpisah dari warisan budaya gemilang kita. Terima kasih. Terima kasih yang amat berhormat Perdana Menteri. Dijemput Datuk Seri kembali ke tempat. Alright guys, so itu dia ucapan Datuk Seri Anwar Ibrahim ya dalam satu program sambutan ulang tahun Khazanah Nasional yang ke-30. Satu peringatan daripada Perdana Menteri supaya gaji minimum itu diambil contoh ya oleh syarikat-syarikat swasta seperti mana yang dilakukan oleh Khazanah. Terbaik. Jadi sahabat semua, sampai di sini saja. Sekiranya Anda memberikan sebarang komen, pandangannya Anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tak apa pun kangkap 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada Alright Nampak Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.